Aduh. Titi Master ni. Master daripada Selangor. King. Cuaca cantik ni. Cuaca cantik udah tak tahu cantik ke tak. Baru sampai di spot pertama sahabat. Setak barang dulu. Sebab dalam air keruh apa ni? Apa ni? Air keruh dah dalam ni. Tak. Ni lah, sudah dekat rumput. Aduh. Oh, bengong. Ganas. Begong. 300 hook. Macam mana punya ni? Sadar. Begong. Padu sahabat. Saya hanya sahabat lah. Padu. Alhamdulillah, ada sahabat. Dah halus. Oh, lama betapa. Ada? Ada makan? Main atas sikit lah. Masuk dalam sikit. Itu lah Master Besar Selangor Salih Hasan. Alhamdulillah sahabat.
Begong, begong, begong. Begong. Oh, asal sabar. Begong. Alhamdulillah. Begong. Oh, what's up, begong? What's up, begong, sahabat? Oh, karat. Spek kuning. Hari ni hari spek kuning, sahabat. Jenggo tak ada lagi ni. Alhamdulillah sahabat, kasar sahabat. Padu saiz. Oh. 200 lebih. Ya, makan. Alhamdulillah. Spek kuning, sahabat. Spek kuning. Alhamdulillah, sahabat. Ada juga spek kuning. Alhamdulillah. Sado. Alhamdulillah, sahabat. Sado. Sado muda, remaja, sahabat. Tak rasa mana. Udah halo sahabat. Alhamdulillah. Kuning ke? Oh, galah. Alhamdulillah, sahabat, galah. Alhamdulillah. Aduh. Alhamdulillah. Sado. Sado, sado, sado. Alhamdulillah, sahabat.
Alhamdulillah sahabat. Spek kuning. Alhamdulillah. Spek kuning sahabat. Spek kuning. Begong begong. Aduh. Begong, begong. Alhamdulillah, sahabat. Alhamdulillah, sahabat. Alhamdulillah, hari ni rezeki bermain di Perlinai. Komplok layan Master Idola daripada Selangor sahabat lah. Diorang rasa kita kumpau. Alhamdulillah, ada sikit rezeki.